Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat pagi. Hai, apa khabar murid-murid? Cikgu doakan kamu semua berada dalam keadaan sihat dan ceria walau di mana kamu berada. Ha, tengah buat apa tu? Tengah menonton video cikgu. Ya, yeah, bagus. Okey, ha kita nak belajar apa hari ini murid-murid? Ha, bersama lagi dengan cikgu Alias dalam kelas Bahasa Melayu tahun 3 jom kita belajar sama-sama okey hari ni kita nak belajar kata ganti nama ha tentu kamu dah belajar masa tahun 2 dulu kan ha apa dia kata ganti nama kata ganti nama ha kata yang menggantikan nama Okey, jom kita belajar sama-sama. Okey. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah cikgu mahu kamu dapat menggunakan kata ganti nama untuk melengkapkan dialog. Semasa kita bercakap atau berbual, kita dapat menggunakan kata ganti nama dengan betul. Baiklah. Sebelum cikgu mulakan, Cikgu ingin berkongsi dengan kamu apa dia kata ganti nama. Kata ganti nama ialah kata yang menggantikan kata nama. Kata ganti nama ada dua iaitu kata ganti nama diri dan kata ganti nama tunjuk. Ya, yeah, ada dua kata ganti nama. Baiklah murid-murid. Untuk yang permulaan, kita akan belajar kata ganti nama diri. Kata ganti nama diri ada tiga bahagian. Jom kita belajar sama-sama kata ganti nama diri pertama. Yang pertama, kata ganti nama diri merujuk kepada saya, kami, aku dan kita. Ada empat kata ganti nama diri pertama. Boleh murid-murid? Ha, tentu kamu biasa gunakan perkataan-perkataan ini semasa berbual, betul tak? Ya. Yeah. Biasanya kita akan bercakap dengan rakan, dengan ibu bapa, dengan guru, kita akan membiasakan diri kita dengan perkataan saya. Kalau kita bercakap dengan kawan, kita akan membahasakan diri kita dengan aku. Kalau kita bercakap bersama-sama, beramai-ramai, kita akan menggunakan, membahasakan diri kita sebagai kami atau kita. Jom kita saksikan contoh-contoh ayat yang cikgu sediakan untuk pemahaman kamu. Jom. Yang pertama, untuk kata ganti diri pertama contoh ayatnya ibu saya berasal dari melaka ibu saya berasal dari melaka saya aku akan ke perak minggu depan aku akan ke perak minggu depan ya yeah. kita menggunakan kata ganti nama diri pertama saya dan aku kata ganti nama yang seterusnya cikgu sediakan contoh untuk perkataan kami dan kita ya bila mana kita nak gunakan perkataan kami dan kita bila siapa tahu ha penggunaan kami dan kita merujuk kepada perbualan yang melibatkan lebih daripada seorang. Baiklah. Contoh perkataan kami. Cikgu berikan contoh ayat. Kami suka makan ais kacang. Ya, siapa suka makan ais kacang? Ya, bagus. Sedap kan ais kacang? Sejuk, segar, terutama dimakan apabila musim panas. Haa, sedap kan? Baiklah, penggunaan kami merujuk apabila tiga orang sedang berbual. Contohnya seperti dalam gambar yang cikgu sediakan. Ada tiga orang sedang berbual. Tetapi yang bercakap hanya dua orang sahaja. Jadi, perkataan kami digunakan. Okey. Cuba lihat contoh yang seterusnya bagaimana perkataan kita digunakan. Contoh ayat. Kita perlu mematuhi peraturan sekolah. Kita digunakan apabila merujuk kepada semua yang berada di situ. Berada di kawasan itu. Sekiranya sekolah Bermana semua murid sekolah terdiri daripada yang dimaksudkan dengan perkataan kita. Kita perlu mematuhi peraturan sekolah. Semua murid di sekolah perlu mematuhi peraturan. Faham murid-murid? Ha, cikgu telah jelaskan kata ganti nama diri pertama. Yang terdiri daripada saya, kami, aku dan kita. Boleh? Baiklah, kita lanjutkan dengan penggunaan kata ganti nama diri kedua, iaitu perkataan kamu, awak, anda dan kalian. Penggunaan kata ganti nama diri kedua adalah melibatkan orang yang kedua. Kamu mesti ingat tadi kita belajar kata ganti nama diri pertama. Kata ganti nama diri pertama melibatkan diri sendiri ataupun kita ataupun kami. Tetapi kata ganti nama diri kedua melibatkan orang yang kedua sebelah kita, di hadapan kita. Okey? Cikgu harap kamu faham. Baiklah. Cuba lihat contoh ayat yang cikgu sediakan. Kamu perlu beratur sebelum ke kantin. Kamu. Kamu maknanya cikgu bercakap dengan anak murid di hadapan cikgu. Cikgu bercakap dengan rakan-rakan di sebelah cikgu. Bermakna cikgu bercakap dengan orang kedua di sebelah cikgu atau di hadapan cikgu. Cuba lihat contoh yang kedua. Perkataan awak. Awak hendaklah membawa buku ini ke kelas. Ya, penggunaan awak adalah melibatkan orang di sebelah cikgu ataupun di hadapan cikgu. Okey? Ha, boleh tak di belakang cikgu? Ha, tentulah tak boleh sebab kalau kita nak bercakap kita mesti berhadapan dengan orang. Kita tak boleh bercakap, ah, nanti tolong bawa buku. Ah, tolong ambilkan ah, pen cikgu. Boleh? tentulah tak boleh kan. Ha, kita mesti bercakap dengan orang secara depan-depan. Ya, berhadapan. Okey, ha ataupun bersebelahan. Ha, kita mesti bercakap begitu. Okey, jadi penggunaan awak hendaklah kita gunakan apabila kita bercakap dengan rakan ataupun dengan kawan yang sebaya ataupun seusia dengan kita. Okey? Ha, kamu tidak boleh menggunakan perkataan awak dengan ibu bapa kamu. Kamu tidak boleh menggunakan awak dengan guru-guru kamu. Faham? Ha, jadi kalau uh, kamu hendak menggunakan perkataan awak mestilah dengan rakan-rakan ataupun sahabat ataupun kawan-kawan sepermainan kamu. Boleh? Seterusnya kita lihat contoh perkataan anda. Anda. Siapa anda? Siapa anda? Ha, anda tu melibatkan orang yang di sebelah kita tetapi dalam kumpulan yang lebih besar. Ya? Ha, biasanya apabila kita ke klinik Ha kita akan ambil nombor. Kita ambil nombor. Lepas tu kita tekan nombor ting. Dia akan keluar ting. Keluar nombor dan ditulis di situ anda akan dilayan sebentar lagi. Anda itu merujuk kepada diri orang yang kedua tetapi secara umum. Secara umum. Faham? Macam cikgu. Cikgu akan memberikan arahan kepada murid-murid uh, semasa peperiksaan. Semasa peperiksaan di dalam kelas, cikgu akan berikan arahan, anda hendaklah diam. Anda tidak boleh membuat bising semasa menjawab soalan. Anda tidak boleh uh, bercakap dengan kawan. Anda tidak boleh meminjam pemadam dari kawan semasa peperiksaan. Anda, penggunaan perkataan anda itu merujuk kepada awak, orang yang kedua tetapi secara umum. Faham? Ya. Ha, jangan gunakan perkataan anda dengan rakan di sebelah kamu. Anda pergi ke mana tadi? Anda sudah makan? Ha. Boleh tak tak boleh. Ha melainkan nama kawan kamu itu anda. Ya? Ha kalau nama kawan kamu itu anda boleh. Ya? Ha Okey. Seterusnya, contoh ayat yang keempat iaitu penggunaan kata ganti nama kedua untuk perkataan kalian. Apa itu kalian? Kalian melibatkan bilangan orang yang lebih ramai. Okey dan dia lebih khusus. Ya? Ah, ha, kalian perlu berhati-hati di tempat ini. Ah, ha, kalian perlu makan dengan teratur. Kalian perlu menjawab kertas soalan ini dengan berhati-hati dan kemas. Bermakna bahawa cikgu sedang bercakap dengan anak-anak murid cikgu tetapi secara khusus ya dan bilangan murid cikgu adalah ramai bilangan murid cikgu adalah ramai ya cikgu akan bercakap kepada halayak yang ramai ya cikgu harap kamu faham penggunaan perkataan kamu awak anda dan kalian bagus kita lanjutkan kepada penggunaan kata ganti nama diri ketiga. Jom kita saksikan. Kata ganti nama diri ketiga merujuk kepada orang yang kita bualkan. Orang di sebelah yang kita bualkan. Ya? Mungkin orang itu ada di sebelah kita. Jauh sedikit daripada kita. Ataupun orang itu tiada berhampiran dengan kita tetapi mereka ada. Ya? Ha, mungkin mereka ke tandas ataupun mereka ke surau ataupun mereka sudah balik ke rumah. Ha, jadi kita bualkan tentang mereka. Biasa tak kamu berbual dengan rakan-rakan kamu ha, tentang si dia. Tentang mereka. Kan? Ha, jadi apa maksud kata ganti nama diri ketiga? Bagaimana penggunaannya? Cuba kita lihat contoh. Yang pertama perkataan dia. Dia ke kelas 2 merah bersama Hadi. Lihat. Cikgu sediakan gambar dua orang murid sedang berbual tentang kawan Hadi. Ha, eh? Dia ke kelas 2 merah bersama Hadi. Baiklah. Contoh yang kedua, perkataan mereka. Mereka pergi ke Johor malam tadi. Mereka pergi ke Johor malam tadi. Siapa mereka? Ha, tengok perbualan dua orang lelaki itu tentang mereka. Mereka yang bertiga itu. Boleh? Ha, jadi mereka tiada di situ. Tetapi Dua orang lelaki ini, dua orang murid ini berbual tentang rakan mereka yang ke Johor malam tadi. Boleh faham? Ha. Seterusnya, perkataan beliau. Bila ia digunakan? Di mana ia digunakan? Dalam situasi apa ia digunakan? Ya, perkataan beliau hanya digunakan untuk orang yang mempunyai taraf kedudukan yang lebih tinggi dan dihormati. Contohnya seperti guru-guru, guru besar, penolong kanan ataupun ibu bapa ataupun pegawai-pegawai bermakna bahawa penggunaan beliau khusus untuk orang yang dihormati. Cuba lihat contoh yang cikgu sediakan. Beliau telah dinaikkan pangkat leftenan muda. Ya, bermakna pangkat itu adalah lebih tinggi dan patut dihormati. Sebab itu kita menggunakan kata ganti nama diri ketiga untuk leftenan muda. Dengan kata ganti nama diri beliau. Ya. Ah, ha, tengok dua orang murid itu sedang berbual tentang leftenan muda. Boleh Ha, okay. Seterusnya, perkataan ia. Perkataan ia merujuk kepada benda dan tidak melibatkan haiwan. Contohnya, ia adalah hasil usaha kita bersama. Tengok. Ha, dua orang rakan itu sedang berbual mengatakan bahawa ia adalah hasil usaha kita bersama. Piala yang dia dapat hasil usaha mereka bersama. Ya. Ha. Jadi, apa sahaja benda yang diperoleh atau dirujuk, kita gunakan perkataan ia. Contohnya, Menara KLCC. Kita sedang berbual tentang Menara KLCC. Menara KLCC terletak di Kuala Lumpur. Ia merupakan sebuah bangunan tertinggi di Malaysia, malahan antara yang tertinggi di dunia. Ya, kita merujuk dan menggunakan perkataan ia. Boleh? Ha, jadi kita tidak perlu mengulang-ulang perkataan Menara KLCC, Menara KLCC, Menara KLCC. Boleh faham? Ha, jadi kita hanya gunakan ia. Kerana ia merujuk kepada kata ganti nama diri ketiga. Cikgu harap kamu faham pelajaran pada hari ini. Ya. Seterusnya kita akan belajar kata ganti nama tunjuk. Tunjuk sana, tunjuk sini, tunjuk itu, tunjuk ini. Kata ganti nama tunjuk umum. Ya. Ah, ha, kata ganti nama tunjuk umum terdiri daripada dua yaitu itu dan ini itu ini okey cuba lihat contoh itu rumah saya itu rumah saya ini beca baru bapa saya ini beca baru bapa saya ha senang kan ha itu dan ini kamu senang faham sebab biasa kamu gunakan di rumah. Ya. Seterusnya, kata ganti nama tunjuk tempat. Apa dia? Situ. Sana. Sini. Ha. Jadi, tempat ada tiga. Ya. Ha. Kalau sini sini menunjukkan dekat sini dekat kalau situ jauh sikit jauh sedikit daripada sini boleh ha jauh sedikit daripada sini kalau sana sana bermakna jauh sana bermakna jauh tempat itu yang jauh cuba kita lihat contoh rumah saya terletak di sini. Rumah saya terletak di sini. Ha, nampak. Orang tu dengan rumahnya dekat. Ha. Cuba lihat contoh yang kedua. Rumah saya terletak di situ. Ha, nampak. Orang itu dengan rumahnya jauh sedikit. Jauh sedikit daripada tadi. Cuba lihat contoh yang ketiga. Rumah saya terletak di sana. Di sana tu bermakna jauh daripada sini dan daripada situ. Boleh faham? Ha, jadi budak lelaki itu berdiri jauh daripada rumahnya. Rumah saya terletak di sana. Boleh? Ha, cikgu harap kamu faham penggunaan kata ganti nama diri dan kata ganti nama tunjuk. Boleh? Ha, sekiranya kamu ada soalan, sekiranya kamu tak faham. Apa cikgu ajar ni? Ha, kamu boleh tulis di bawah, tulis di ruangan komen, cikgu saya tak faham yang ini, yang ini, yang ini. Okey, jangan malu-malu, tulis. Ya? Ha, tanya cikgu di bawah. InsyaAllah cikgu akan jawab. Ya? Haa, okey. Jadi sebagai kesimpulan, cikgu harap kamu dapat menggunakan kata ganti nama untuk melengkapkan dialog. Sebab biasanya kata ganti nama digunakan dalam perbualan. Betul tak? Ah, bukan saja perbualan. Dalam penulisan pun kita akan gunakan dalam karangan. Betul tak? Ah ha, bukan karangan dialog sahaja. Karangan biasa pun kita akan menggunakan kata ganti nama. Boleh? Cikgu pesan lagi sekali. Sekiranya kamu ada soalan, jangan malu-malu, jangan segan-segan. Tuliskan soalan kamu di bawah. InsyaAllah, cikgu akan jawab. Ya, sampai jumpa lagi. Bye.